Ahmaru, merah. Azraqu, biru. Akhdaru, hijau. Asfaru, kuning. Burtuqaliyun, oren. Rumadiyun, kelabu. Banafsajiyun, ungu. Wardiyun, merah jambu. Buniyun, coklat. Aswadu, hitam. Abyadu, putih. Putih-putih abyadu, merah-merah ahmaru, hijau-hijau akhdaru, biru-biru azraqu. Sebelum berpisah, jom anak-anak sekali lagi kita ulang kaji. Azraqu, biru. Ahmaru, merah. Wardiyun, merah jambu. Abyadu, putih. Banafsajiyun, ungu. Buniyun, coklat. Akhdaru, hijau. Burtuqaliyun, oren. Asfaru, kuning. Rumadiyun, kelabu. Aswadu, hitam.